Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. أيها الإخوة والأخوات، نلتقي مجددا في لقاء آخر مع علوم القرآن الكريم، وموضوعنا اليوم هو ترجمة القرآن الكريم. Tarjamatul Qur'anil Karim, terjemahan Al-Quran. Fama huwa tarjamatu idzan? Fattarjamatu fi haddi dzatiha muqassama ila qismain. Tarjama harfiyah wa tarjama al-ma'nawiyah. Ma hiya tarjamatul harfiyah? Hiya naqlu alfazin min lughatin ila lughatin ukhra. Nama dan tunggu saja. Bihais yakunun nazmu muwafikan lin-nazm wa tartibu muwafikan lit-tartib. Okay. Jadi ini terjemah harfiah. Bermaksud Anda mengambil mushaf Al-Quran sebagai contoh, kemudian Anda terjemahkan ke dalam bahasa Arab secara harfi, huruf by huruf, kalimah by kalimah. Oke, sebagai contoh lah, macam alhamdu, segala puji, lillahi, bagi Allah, Rabbi, Tuhan, al-alamin, sekalian alam, Ar-Rahmani, Tuhan yang maha pemurah, Ar-Rahimi, lagi maha penyayang, Maliki, penguasa, Yaumiddin, hari ad-din, agama. Okey. Kita akan jadi macam tu cara kerja terjemah harfiah. Anta tada'u al-Quran amamak baina yadaik wa tanqulu tarjamata al-lafzan bilafz min lafz al-lugha al-mutarjamah. Okey, aslan ila lughatin ukhra allati tutarjimu biha al-Quran. Okey, apa biasa itu? Okey, jadi macam tu cara kerja terjemah harfiah. Okey, lakin as-su'al, hal mislu hadhihi tarjama mubahun am la? Hal yajuzu lana tarjamatul Qur'ani tarjamatan harfiyah am la yajuz? Nanti kita akan tengok ya. Okey. Thaniyatut tarjama wa hiya tarjamatul ma'nawiyah. Ma hiya tarjamatul ma'nawiyah? Hiya bayanu ma'nal kalam fi lughatin ukhra
min ghairi taqyidin bi tartibi kalimatil 'asl aw mura'ati lafzi. Jadi terjemah ma'nawiyah ini ringkasnya Anda memahami dulu ayat yang kalian nak terjemahkan itu. Selepas kalian faham, hadam dengan baik-baik, Anda kemudian menerjemahkannya ke dalam bahasa lain, sebagai contoh bahasa Melayu, tanpa Anda memaksakan diri untuk untuk mengikutkan terjemahan itu kalimat dengan kalimat macam susunan kalimat Al-Quran. Okey. Nah, jadi wasu'al hal tarjamatul ma'nawiyah mubahatun syar'an amla. Hal yajuzu lana tarjamatul Qur'ani tarjamatan ma'nawiyah. Idzan indana tarjamatan harfiyatan wa ma'nawiyah. Fa ayyun minhuma yubahu lana tarjamatul Qur'anu bih. Ini yang menjadi soalan penting. Okey, qabla al-ijabati an hadha as-su'al nantakil ila syurutit tarjamah. للترجمة يا أخي شروط. يا أخي الكريم، أحببت أن أذكركم بأن الترجمة تخالف التفسير، بأن الترجمة غير التفسير والتفسير غير الترجمة. Sebab dalam soalan review yang lepas ada yang menyebutkan syurutut tarjamah. Bukan. Terjemah itu bukan tafsir dan tafsir bukan terjemah. Syurutut tafsir, syurutul mufassir, ghair syurutul mutarjim. Okey? Tapi saya faham-fahamlah bahawa sebenarnya kau ini bermaksudkan syurutut tafsir. Hanya saja mungkin kalian keliru atau silap tulislah. You cakap syurutut terjemah. Jadi uzakirukum ya akhi, ya ukhti, ikhwa wa akhwat, anna tarjamata ghairu tafsir wa tafsir ghairu terjemah. Okey, kullu wahid minhuma yukhalifu al-akhar. Fat-tarjamatu fi wadin wa tafsiru fi wadin akhar. Idzan ma hiya syurutut tarjamah ya ikhwa akhwat? Ini dia. Ma'rifatul mutarjim li awdha'il lughatain, lughatal 'asl wa lughatat tarjamah. Seorang penterjemah Al-Quran penguasaannya terhadap bahasa bagus. Bahasa Arab kena mantap. Bahasa Melayu kena mantap. Jadi kalau bahasa Arab memang tak betul, tak mantap, janganlah berani terjemahkan Al-Quran nanti bagi keliru pula umat. Bahasa Arab kena best. Okey? Kena bahasa Arab kena band 8 ke atas lah. Kalau band 3 jangan berani dulu. Yang kedua, ma'rifatul mutarjim. Okey? Ma'rifatuhu li asalibihima wa khasaisihima. Ini dia. Seorang mutarjim, penterjemah, penguasaannya terhadap asalib uslub, gaya bahasa Al-Quran. Okey, lianna Al-Quran lahu uslubun takhtalif an asali bil Arab fi kalamihim. Okey, sahih anna Al-Qur'ana munazzalun bil lughati al-arabiyyah, غير أن للقرآن أساليب تختلف عن أساليب الشعر.
Jadi betullah Al-Quran itu adalah bahasa Arab, tapi dia punya gaya bahasa itu memang tak sama dengan gaya bahasa Arab tu. Syair-syair. Dia punya kelebihan, keistimewaan. Jadi seorang penterjemah dia kena mengetahui uslub. Kalau Al-Quran bertanya, macam mana uslubnya dia? Kalau Al-Quran menegur, macam mana uslub dia? Kalau Al-Quran mendedahkan satu fakta, macam mana uslub dia? Kalau Al-Quran, sekiranya Al-Quran memerintahkan sesuatu pekerjaan, bagaimana uslub perintah itu? Bagaimana uslub larangan itu? Kalau Al-Quran menggalakkan sesuatu kebaikan, bagaimana uslub galakan itu? Targhib itu? Bagaimana uslub tarhib itu? Banyak asalib ya akhil karim. Dan keistimewaan. Jadi dia kena faham hadam betul-betul uslub Al-Quran, uslub bahasa Melayu sebagai contoh yang mahu diterjemahkan Al-Quran ke dalam bahasa Melayu. Itu ya. Jadi penterjemah ini bukan main-main, no. Okey, yang ketiga pula. Wafa'ut tarjamati bi jami'i ma'anil asl wa maqasidihi ala wajhin mutma'id. Terjemah ini dikatakan bagus apabila terjemah ini menyatakan semua makna yang termaktub di dalam, yang tersurat ataupun yang tersirat di dalam Al-Quran. Jadi makna-makna ayat tidak ada yang ditinggal. Makna yang kena dinyatakan, ia nyatakan. Yang tak perlu dinyatakan, tak jadi dinyatakan. Tapi yang wajib dinyatakan, sekiranya makna itu tak dinyatakan, maka makna ayat itu kurang jelas atau mengelirukan. Jadi sesuatu yang kena dinyatakan oleh penterjemah ketika mentafsirkan satu ayat sebagai contoh, dia kena nyatakan. Once dia jatuhkan, maka akan menyebabkan kekeliruan kepada umat. Inilah terjemah 100%. Okey, yang betul. Yang keempat pula, antakuna sigatut tarjamah mustaqillatan 'anil 'asl bihaisu yumkinu an yustagna biha an wa an tuhilla mahallahu ka'annahu la asla wa la far'a. Jadi sigat tarjamah ini kena diasingkan daripada Nassul Quran. Jadi macam Nassul Quran di atas, terjemahnya di bawah. Atau Nassul Quran di tengah, kemudian di tepi itu Nassul Tarjamah. Jangan tumpang tindih, saling bertindih, tak betul. Kena diasingkan. Bihais al-qari al-mutasaffihu li mushafil karim, okey, yulahiz, okey, badahatan, anna hadza huwa Nassul Quran, amma hadza fahuwa tarjamatuhu. Sebab tidak bertindihan, nyata dengan jelas ya. Okey. Syurutut tarjamah. Inilah jawapan yang kita nanti-nantikan. Sebelumnya kita telah mengatakan bahawa terjemah Al-Quran itu ada dua jenis. Terjemah harfi, huruf by huruf, kalimat by kalimat, dan terjemah ma'nawi. Soalan yang telah kita sebutkan sebelumnya, di antara kedua jenis terjemahan ini, mana yang boleh dan mana yang tak boleh. Okey, yang tak boleh itu adalah terjemah harfi. Sebab macam ni, kalau kita terjemahkan Al-Quran secara terjemahan harfi, boleh pada sebahagian ayat, tetapi tidak boleh pada sebahagian ayat yang lain. Contoh tadi Maliki Yaumiddin. Okey, Maliki betul lah penguasa. You boleh langsung bagi terjemahan harfi. Maliki penguasa, Yaumi hari, Adin agama.
penguasa hari agama. Tak fahamlah, kelirulah umat. Apa itu hari agama? Maksud Yaumuddin itu adalah hari akhirat. Di mana agama yang diredai Allah terzahir di sana, iaitu agama Islam. Tapi kalau you bagi terjemah harfi, penguasa hari agama, orang keliru. Tapi kalau you bagi terjemahan maknawi, penguasa hari akhirat. Kemudian you put in the bracket, tulis ke situ. Maksudnya hari akhirat di mana Allah akan menzahirkan nanti agama yang betul, agama yang diredai. Itu agama Islam. Itulah baru betul. Coba cari lagi contoh ya ikhwah akhwat. Saya minta kerjasama ikhwah akhwat. Coba lagi bagi saya contoh ayat yang tidak boleh kita terjemahkan secara terjemah harfi. Agak-agak ayat mana? Coba cari. Bagi saya satu contoh. Aku banyak contoh, tapi aku nak engkau yang bagi satu contoh. Apa? Boleh Ustaz. Yadullah fawqa aydihim. Betul lah. Yadullahi fawqa aydihim. Kalau you terjemahkan secara terjemah harfi, boleh sebenarnya tangan Allah di atas tangan kalian. Tapi orang keliru. Mana tangan Allah pula ni? Apa pula maksud tangan Allah di atas tangan kita kan? Jadi kita kena, kalau jadi ayat-ayat mutasyabihat macam ni kena diterjemahkan secara terjemah maknawi untuk mengelakkan kekeliruan umat. Contohnya lagi, apa lagi? Selain ayat mutasyabihat, bagi aku contoh. Coba baca Tabbat yada Abi Lahabin. Okey, apa maksudnya Tabbat? Tabbat hancur kan? Hancur. Yada kedua tangan Abi Lahab. Okey, secara makna boleh terjemah harfi, tapi orang akan bertanya, Tabbat yada hancur tangan Abi Lahab itu apa maksudnya? Apakah betul-betul hancur tangan macam kena bom? Ya kan? Oh tak, maksudnya Tabbat yada Abi Lahabin, kehidupan Abi Lahab ini tak ada berkah. Kehidupan dia di neraka Jahannam. Okey, kehancuran dia nanti di hari akhirat nyata. Ya, meskipun di dunia sudah ada tanda-tanda kehancuran. Coba lagi. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Okey, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Ma tidak. Aghna akan memberikan kecukupan. Anhu kepadanya, maluhu hartanya, wama dan apa kasab, apa yang dia cari. Okeylah, boleh proceed terjemah harfi. Saya selanaran, dia akan masuk naran api zatalah habin yang mempunyai apa ini, kobaran api yang menyala-menyala ya. Wa mra'atuhu dan istrinya hammalatal hatab, membawa kayu api bakar ya, kayu api bakar. Fi jidiha, di leher dia, hablon, tali mim masad yang dipintal ya, yang menarik. Jadi memang ada ayat yang boleh kita proceed dengan terjemah harfi, tapi still masih mengelirukan, yang masih perlu kepada penjelasan. Jadi oleh itulah jadi selain daripada ayat-ayat yang mutasyabihat ya, yang memang sukar kita nak proceed secara terjemahan harfi. Jadi jadi oleh itu ulama berpandangan bahawa terjemah yang dibolehkan adalah terjemah maknawi, bihaiz annakum tafhamuna al-Quran awalan, tafhamuna nassal Quran, tafhamuna nassal ayah, summa tada'u al-ma'ani allati tunasibu an-nass al-mutarjam atau al-ayat al-mutarjamah. Jadi anda faham baik-baik, hadam baik-baik maksud ayat itu. Selepas itu kalian bagi terjemahan. Oleh itu kalau kita baca buku-buku kan, kalau ada penulis dia
mengambil ayat atau menukil ayat, biasanya dia tulis maksud. Ya, sebab maksud memang sebab kita memang penterjemah hanya menyatakan maksud, ya. Ya. Okey. Jadi kesimpulannya ya akhi, okey, nunhi hadhihi al-mushkilah bi anna at-tarjamah allati tubahu lana hiya at-tarjamatul ma'nawiyah. Okey, yang dibolehkan adalah terjemah al-ma'nawiyah, adapun terjemah harfiah mumtani'atun syar'an. Memang tak boleh diperosi, ya. Okey. Ini clear ya ikhwah? Jelas ya? Jelas. Alhamdulillah. Okey. Jadi tarjamatul Qur'ani tarjamatan harfiyah. Tarjamatul Qur'ani tarjamatan harfiyah, apa dia punya kesan kepada Al-Quran? Tukhrijul Qur'an an yakuna Qur'anan. Jadi seolah-olahnya menjadikan teks Al-Quran ini keluar daripada kursiyatuhu likaunihi Qur'anan. Jadi seolah dia keluar daripada kesucian Al-Quran, menjadikan Al-Quran macam tak suci. Okey. Jadi memang tak boleh, ya. Okey, kemudian hukmu at-tarjamatil ma'nawiyah. Kalau hukmu tarjamati al-harfiyah haram, haram kan? Haram syar'an. Kalau tarjamatul ma'nawiyah wajibun syar'an. Kenapa? Sebab umat Islam itu bukan hanya orang Arab. Sahih? Ummatul Islam ghair al-Arab wahdahum. Minal muslimin, okey, minal muslimin Asyawiyun, minal muslimin Afrikiyun, minal muslimin Urubiyun, minal muslimin Amrikiyun, ya kan? Mereka inilah yang bukan bahasa Arab, bukan Arabic native speaker, dia tak boleh faham Al-Quran kalau tak diterjemahkan. Jadi terjemah Al-Quran ini menjadi wajib sebab menjadi laluan bagi mereka yang bukan native speaker Arab itu untuk memahami Al-Quran berdasarkan kaedah usul fiqh yang mengatakan ma la yatimul wajibu illa bihi fahuwa wajibun. Mana-mana perkara wajib yang tak akan sempurna kecuali dengan kehadiran perkara itu, maka perkara itu pun menjadi wajib. Sebab pelaksanaan hukum wajib ini bergantung kepadanya. Akhirnya ia pun menjadi wajib. Ya, membaca Al-Quran, memahami Al-Quran adalah wajib. Tetapi untuk sampai ke sana kita perlukan kepada terjemahan. Bagi orang yang bukan native speaker, akhirnya terjemah ini pun menjadi wajib. Inilah faedah tarjamatul Quran. Yang pertama, dhaf'us syubuhat allati laffakaha a'da'ul Islam wa alzakuha bil Qur'ani wa tafsirihi kadhiban wa iftira'an. Jadi menolak syubuhat. Jadi pernyataan-pernyataan songsang yang sengaja direka-reka oleh minda sakitnya musuh-musuh Islam itu, dan dia kaitkan dengan Quran dan tafsirnya. Jadi dengan terjemahan ini kita tahu bahawa yang betul, maksud Al-Quran yang betul inilah, bukan macam yang orientalis cakap tu, macam contohlah, ya. Yang kedua, tanwir ghairil muslimin an haqaiqil Islam. Jadi kita membawa pencerahan sebab orang Yahudi pun, orang non-Muslim pun, macam Kristian kan, dan agama-agama lain pun nak tahu apa itu Quran.
Kalau tidak ada terjemahan ke dalam bahasa Melayu, dalam bahasa Inggris, dalam bahasa Perancis, bahasa Jerman, mana mereka tahu apa itu Quran? Saya masih teringatlah pengalaman ya, ketika kami GISO tahun lepas dengan pelajar di Vietnam. Kebetulan kami punya guide travel itu namanya Mawi. Oh, Mawi nama dia. Dia cakap, oh, I am the popular one in Malaysia. My name is Mawi. Nama dia Mawi. Jadi kami pun menyangka kalau dia Muslim kan. Are you Muslim brother? Oh no. But dia cakap pelancong daripada Malaysia, call it me Mawi katanya. Tapi ketika dia cakap tentang Islam, ya Allah, macam dia tahu banyak, lebih daripada kita. Akhirnya kita tanya dia, macam mana engkau? Kau pun bukan Islam, tapi kau cakap macam tahu banyak tentang Islam. Dia tahu itu Quran, dia tahu itu Nabi Muhammad, banyak dia tahulah. Hanya kami tanya dia, macam mana engkau tahu? Dia cakap, sebab pelancong Malaysia ini dia orangnya baik. Jadi kalau dia datang, aku yang get dia. Kadang dia bagi aku buku-buku tentang Islam. Dia bagi aku mushaf. Aku bacalah katanya, tapi dia belum mendapatkan hidayah. Jadi pada masa itu kami berdoalah, ya Allah, bagilah hidayah kepada aku. Berdoa jugalah, bagilah hidayah kepada Mawi Vietnam, bukan Mawi Malaysia. Mawi Vietnam, okey. Dia adalah guide dalam Travel Bismillah. Nama travelnya Bismillah. Dia bekerja di Travel Bismillah yang punya orang Vietnam tapi Muslim Vietnam. Dia bekerja di situ ya. Semoga dia mendapat hidayah. Orangnya sangat baik ya. Okey. Fawaidut tarjamah yang ketiga pula, izalatul hawajiz allati aqamaha a'da'ul Islam al-makirun lil hailulati bainal islami wasyu'ub fi akadzibin iftaruha. Jadi mengangkat kekangan yang sengaja direka-reka oleh musuh-musuh Islam yang ingin menghalang non-Muslim untuk memeluk Islam, untuk mengatakan apa Islam yang sebenar. Cuba bayangkan ya, saya suka tengok atau mendengarkan kisah-kisah inspiratif daripada pastor-pastor orang Kristian ya, atau pendeta-pendeta mereka, Jus ke atau Kristian ke atau agama lain yang memeluk Islam. Ada satu pastor pendeta di Itali lah, Rom kan, di situ pusatnya Kristian kan, di situ ada Baba Vatikan kan. Jadi ada seorang pendeta yang masuk Islam di sana. Dia cakap kehidupan saya pada masa kecil, kami memang tak pernah mendengarkan itu who is Muhammad, what is Islam. Kami memang tak pernah dengar. Jadi kami punya cikgu tak pernah memang memperdengarkan kita itu apa itu Islam, apa itu Muslim. Sampai dia dewasa, dia sendiri mulai mengkaji agama-agama. Akhirnya dia sampai kepada, Islam itu ada agama namanya Islam. Akhirnya dengan otodidak dia sendiri membaca buku-buku yang berkaitan Islam. Dia nak tahu apa itu Islam, siapa itu Muhammad. Akhirnya dia mendapat hidayah. Jadi mereka sengaja untuk mengaburkan Islam. Islam tak sampai kepada masyarakat awam, tidak sampai kepada orang ramai di sana. Tapi you tengoklah, it is very amazing bagi saya. Kalau you tengok di Eropah, naskah yang paling laris terjual adalah mushaf. Meaning bahawa Islam akan bercahaya nanti di Eropah. Mungkin ya, pemenang Islam itu bukan datang daripada Arab. Justru Islam itu akan dimenangkan nanti karena sokongan orang-orang
Islam yang datang daripada belahan-belahan sana, Eropah, Asia, Afrika. Dan itu Rasul telah memberikan isyarat bahawa di akhir zaman Islam itu akan jaya dengan orang-orang yang masuk Islam daripada belahan-belahan sana. Islam, sebab kalau Islam dari negara itu dah biasa, tapi ini Islam datang daripada ufuk barat, ufuk selatan, ufuk timur Asia dan seterusnya. Okey. Jadi ya ikhwah, kalau nak terjemahkan Al-Quran, sekarang belasahlah kau punya bahasa Arab. Enhance your Arabic. The question is how good your Arabic is. Kalau you cakap okey, my Arabic dah band 9-10 lah ustaz. Nak terjemah Al-Quran, sila. Okey, tapi kalau band 3 berhati-hati dulu ya. Dah. Khulasah dars kalian boleh baca sendiri. Ada soalan sebelum kita bersurai? Jadi doktor. Okey, semua jelas ya? Jelas. InsyaAllah. Alhamdulillah. Okey. نكتفي بهذا القدر يا إخوة وأخوات ونلتقي إن شاء الله في الأسبوع القادم في لقاء آخر مع علوم القرآن والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Stay safe, stay healthy. Kita jaga kita. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Thank you, Prof. Thank you.